Setakat jam 9.20 malam, calon Barisan Nasional BN Parlimen Sungai Buloh Khairi Jamaluddin mendahului dengan 2,584 undi. Beliau meninggalkan pencabarnya daripada PKR Dato' R. Ramanan Pakatan Harapan yang memperoleh 2,197 undi. Manakala calon lain iaitu Muhammad Ghazali Mat Hamin dari Perikatan Nasional PN dengan 1,474 undi, Muhammad Akmal Muhammad Yusof Pejuang 37 undi, Ahmad Jufri Faiza Parti Rakyat Malaysia 17 undi, Syed Abdul Razak Syed Long Al-Sagov bebas 7 undi dan Nur Haslinda Basri belum mendapat sebarang undi.